Sebentar lagi, Bang. Okey. Buka buku surat tenaga. Tenaga aki. Muka 30. Jangan gang satu tu. Maksimum 10 ohm. Voltage 30. Okay, check. Battery check. Mas, kalau nanti angkat boleh tak? Ha? Battery good. Off. Mas, voltage check. Lagi kita ada geram sana dah. Voltage good. Off. Kali satu. Alhamdulillah, result yang kami dapat adalah 9.2 ohm. Bermaksud sistem pembumian baru yang kami pasang adalah mematuhi spesifikasi suruhanjaya tenaga. Thank you.